tempat zahirnya kekuasaan Allah Ta'ala arash. Ialah arash Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan seluruh makhluk ini didaungi di bawah arash Allah Ta'ala. Hanya Allah yang tahu betapa besarnya arash Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dalam Quran beritahu, وَيَحْمِلُ عَرَشَ رَبِّكَ فَوْقَهُمْ يَوْمَ إِذٍ ثَمَانِيَةً. 8 malaikat yang besar-besar yang mana menanggung arash Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tapi arash Allah bukan tempat duduk Allah. Na'uzubillah. Kalau kita tempat duduk, maknanya ada jisim. Allah tidak berjisim, tidak berhajat kepada tempat duduk. Tapi semua makhluk lain berhajat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi kena, kadang-kadang kita baca, kadang-kadang kita kata bahawa Allah Ta'ala duduk di arash. Na'uzubillah. Allah tidak duduk di arash. Di arash ni bukan tempat duduk Allah. Dan Allah tidak berhajat pada tempat duduk pun. Tidak duduk pun. Macam tidak duduk pun. Dia oleh kerana itu, arash ini bermakna tempat yang dizahirkan kekuasaan Allah Ta'ala. Yang Allah Ta'ala naungi seluruh makhluk ini di bawah arash Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi, bila Allah ciptakan makhluk, maka Allah Subhanahu Wa Ta'ala tulis di arash bahawa rahmat Allah mengatasi kemurkaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Nak beritahu bahawa seluruh makhluk Allah ni berada di dalam rahmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Iaitu arash. Seluruh makhluk di bawah naungan arash. Bermakna bahawa seluruh makhluk ini berada di dalam rahmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Wa anhu, anhu maksudnya an Nabi Hurairah. Qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, ja'alallahu ar-rahmata mi'ata juz'in. فأمسك عنده 99 وأنزل في الأرض جزءا واحدا فمن ذلك الجزء يتراحم الخلائق حتى ترفع الدابة حافرها عن ولدها خشية أن تصيبه وفي رواية إن لله تعالى 100 رحمة أنزل منها رحمة واحدة بين الجن والإنس والبهائم والهوام فبها يتعاطفون وبها يتراحمون وبها تعطف الوحش على ولدها وأخر الله تسعة وتسعين رحمة يرحم بها عباده يوم القيامة متفق عليه ورواه مسلم أيضا من رواية سلمان الفارسي رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لله تعالى 100 رحمة فمنها رحمة يتراحم بها الخلق بينهم 99 ليوم القيامة يَتَرَاهَمُ بِيَ الْخَلْقُ بَيْنَهُمْ وَتِسْعُنْ وَتِسْعُنَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ. Ada dua. وَتِسْعُنْ وَتِسْعُنَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ. Okay. وَفِي رِوَيَةٍ إِنَّ اللَّهَ تَعَالَى خَلَقَ يَوْمَ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ 100 رَحْمَةٍ كُلُّ رَحْمَةٍ طِبَاقُ مَا بَيْنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ فَجَعَلَ مِنْهَا فِي الْأَرْضِ رَحْمَةً فَبِهَا تَعْطِفُ الْوَالِدَةُ عَلَى وَلَدِهَا وَالْوَحْشُ وَالطَّيْرُ بَعْضُهَا عَلَى بَعْضٍ فَإِذَا كَانَ يَوْمُ الْقِيَامَةِ أَكْمَلَهَا بِهَذِهِ الرَّحْمَةِ. Masya Allah. Daripada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu, beliau berkata, saya mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah Ta'ala menjadikan rahmat itu 100 bahagian. Rahmat 100 bahagian. Yang mana 99 ia tahan di sisinya. Dan yang satu itu dibahagikan, dan satu bahagian daripada rahmat itu, dia diturunkan ke permukaan bumi. Dia diturunkan di bumi. Okey. Kemudian dari satu bahagian itulah semua makhluk berkasih sayang sehingga binatang mengangkat kakinya kerana khawatir kalau-kalau ia menginjak anaknya. Maknanya kerana satu rahmat yang Allah turunkan itu, kita semua berkongsi pada rahmat itu. Maksudnya kita semua dapat sebahagian daripada rahmat itu yang menyebabkan adanya perasaan kasih sayang dalam kita dan juga adanya perasaan kasih sayang binatang dengan binatang yang lain ataupun binatang dengan anak dia. Mana sampaikan binatang dia tak pijak anak dia kerana rahmat daripada Allah Ta'ala. Mana kerana mereka juga mengambil rahmat daripada Allah Ta'ala. Dan itu ialah satu daripada, itu ialah sebahagian daripada satu rahmat yang Allah turunkan di muka bumi ini. Okay, dalam riwayat lain dikatakan maksud dalam Bukhari Muslim juga. Sesungguhnya Allah Ta'ala mempunyai 100 rahmat dan ia turunkan satu di antara 100 rahmat itu untuk semua jin, manusia, binatang dan serangga. Di mana dengan satu rahmat itulah
mereka saling berkasih sayang, dan dengan satu rahmat itulah binatang buas mempunyai rasa kasih sayang terhadap anaknya. Adapun rahmat yang 99 itu Allah simpan untuk diberikan nanti pada hari kiamat sebagai rasa kasih sayang terhadap hamba-hambanya. Maknanya satu rahmat 100, satu Allah bagi kat dunia ini. Dengan satu yang Allah bagi kat dunia ini, kat bumi ini, maka semua tumpang dari satu rahmat tersebut. Maknanya semua dibahagi-bahagikan. Kemudian 99 lagi Allah Ta'ala simpan di akhirat nanti. Bermakna di akhirat nanti berapa dapat tuan-tuan? Tak. 100. Maknanya satu Allah bagi kat dunia. Dekat akhirat Allah simpan 99 lagi. Bermakna di akhirat nanti Allah sempurnakan 100. Semuanya. Bermakna di akhirat nanti ialah 100. Bukan 99. Sedangkan satu tu pun dah cukup dah. Sebenarnya. Tapi di akhirat nanti Allah akan bagi 100. Mana Allah bagi sempurna 100 tersebut. Dia macam mana? Maksudnya besarnya rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan makhluk yang dekat dunia ni Allah, ada Allah yang tahu. Kan berapa banyak? Dalam hadis ada disebutkan Allah Ta'ala cipta kat dunia ini 1,000 makhluk. Kat bumi 1,000 makhluk. 1,000 makhluk yang Allah Ta'ala cipta. 400 yang berada di daratan, 600 yang berada di lautan. 400 yang berada di daratan. Maksudnya jenis. Dalam hadis tu beritahu ummah. Allah Ta'ala cipta 1,000 umat. Umat tu maksudnya jenis makhluk. 400 yang di daratan dan 600 lagi di lautan. 600 jenis ada di lautan. Jadi betapa banyak makhluk Allah, hanya Allah SWT yang tahu. Dan dalam hadis tu beritahu, Bila Allah nak hancurkan umat ini, pertama sekali Allah Ta'ala akan hancurkan belalang. Belalang akan tak ada dulu. Lepas tu barulah makhluk-makhluk lain akan hancur satu persatu secara berturut-turut. Yang Allah nak hancurkan. Sebab tu pada zaman Sayyidina Umar radhiyallahu anhu jadi khalifah, tadi pun kita baru baca pasal hadis Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu pada zaman beliau, pernah sekali beliau tak jumpa belalang. Macam beliau tak nampak belalang. Beliau terus ingat hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau pun hantar utusan pergi ke Syam, pergi ke Yaman, minta siapa yang jumpa belalang bawa. Lepas satu orang datang daripada Syam. Satu orang datang dari Syam, dia bawa segenggam belalang. Bila sampai depan Sayyidina Umar, dia bagi, ni belalang. Tunjuk depan Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Beliau kata, syukur Alhamdulillah. Sebab dia tak, aku dengar Nabi bagi tahu Allah cipta di dunia ini 1,000 jenis makhluk. Dan 400 berada kat daratan, 600 kat lautan. Dan bila Allah nak hancurkan alam ini, dunia ini, mula-mula sekali Allah akan hancurkan belalang. Bila belalang tak ada, maka ni makhluk lain semua akan habis. Jadi kerana itu aku takut belalang habis. Jadi maknanya nak kiamat. Tapi ada lagi belalang, InsyaAllah. Sampai sekarang pun ada lagi belalang. Kan? Cuma lepas ni tuan-tuan janganlah cari belalang. Kan? Apa semua? Cuma dalam hadis ada sebut. Perkara tu disebut oleh Allah Ta'ala di dalam hadis. Kan? Cari ni. Itu maknanya juga itu tanda kiamat lah tu yang disebutkan oleh Nabi Muhammad SAW. Jadi yang satu maknanya yang 400 tu jenis. Manusia di sana satu jenis. Jin satu jenis. Kemudian banyak lagi. Kan? Dan itu pun kemungkinan di dunia. Maksudnya di bumi ni dan di tempat lain ada Allah yang tahu. Sebab tu dalam tafsir ada sebutkan bahawa Allah ciptakan 18,000 jenis makhluk. 18,000 itu mungkin di seluruh alam ini. Mungkin termasuk planet-planet dan para malaikat dan sebagainya. Yang mana itu dalam tafsir disebutkan, dalam tafsir Ibnu Katsir pun ada nukilkan benda, perkara tersebut, 18,000 ini makhluk. Tapi yang 1,000 tu mungkin di dunia ni saja. Dan dunia ni pun betapa kecilnya. Anak Allah Ta'ala dia yang tahu kecil. Tapi semua kita ini menumpang rahmat Allah. Maksudnya semua perasaan kasih sayang yang ada dalam diri kita, dalam binatang, dalam jin dan semua makhluk dan semua yang ada ni, semuanya ialah menumpang daripada satu bahagian daripada 100 bahagian rahmat Allah Ta'ala. Dan di akhirat nanti Allah akan bagi seluas-luas rahmat Allah 100 rahmat. Allahu Akbar. Okey, sambung. Dan hadis ini juga diriwayatkan oleh Imam Muslim rahmatullah alaih. Tadi hadis atas tu Imam Bukhari Muslim. Tapi yang bawah ni pula, dan hadis ni diriwayatkan oleh Imam Muslim rahmatullah alaih daripada Sayyidina Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu, beliau berkata,
Sayyidina Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu ialah merupakan seorang sahabat Nabi SAW yang berasal dari Iran. Kemudian lepas tu beliau datang jumpa Nabi SAW dan beliau pun masuk Islam. Dan ini setahu saya lah, mungkin antara di kalangan umat ini mungkin orang yang umur dia paling panjang. Mungkin umur dia paling panjang. Allah yang tahu. Maksudnya di kalangan manusia umurnya paling panjang. Dalam kitab-kitab disebutkan bahawa umur Sayyidina Salman radhiyallahu anhu ketika meninggal dunia ialah 250 tahun. Panjang umur. Kan ada kitab lain itu 300 tahun. Tapi kesimpulannya umur beliau ni panjang. Ha, kisah beliau masyhur kan. Yang mana kita biasa dengar beliau dari satu tempat, pergi satu tempat, satu tempat, satu tempat. Kan daripada asal daripada Parsi, lepas tu beliau pun pergi ke Syam, daripada Syam pergi ke Iraq, Iraq pula pergi tiga tempat. Kan berada di Iraq. Lepas tu akhir sekali bila guru semua guru dia mati, dia tak mati. Tapi guru dia mati. Sampailah guru yang terakhir dia berada di Iraq tu, guru dia beritahu dengan dia kata bahawa sekarang ni dah tiba Nabi akhir zaman. Nabi akhir zaman, masa zaman dah tibanya masa Nabi akhir zaman. Dan Nabi akhir zaman tu akan muncul di tempat yang mana banyak kurma. Kawasan tu banyak kurma. Di kawasan yang mana banyak kurma. Dan di kawasan tersebut dan Nabi itu ada dua tanda. Tanda tersebut ialah pertama, Nabi itu dia makan, dia tidak makan sedekah tapi dia makan hadiah. Kalau sedekah tak makan, tapi kalau hadiah dia makan, itu pertama. Tanda kedua, di belakang Nabi itu ada tanda khatamun nubuah, cop mohon kenabian. Itu yang guru diberitahu. Lepas tu Sayyidina Salman radhiyallahu anhu, beliau pun cari-cari. Macam mana nak cari Nabi akhir zaman yang guru diberitahu selepas guru dia mati. Jadi satu ketika beliau ada waktu tu kerja. Dan waktu tu beliau bukan hamba lagi. Beliau ada kerja. Dan beliau ada milik kambing dan lembu. Beliau ada milik kambing dan lembu. Satu kafilah lalu. Kafilah tu kata kami nak pergi ke tanah Arab. Kami nak pergi ke tanah Arab, Hijaz. Sayyidina Salman radhiyallahu anhu, dia pun tak tahu bahawa Nabi akhir zaman tu kat mana. Jadi kafilah tu bagi tahu, dia kata dengan kafilah tu, dia boleh tak aku nak ikut kamu? Dia kata boleh. Dan aku bawa lembu kambing ni bersama kamu, kalau kamu nak kamu boleh ambil. Kafilah tu bawa dia. Tapi bila sampai kat sana, bila kafilah tu bawa dia, bila dalam perjalanan, diorang tipu dia. Diorang khianat. Apa diorang buat? Diorang ikat dia, jadikan dia sebagai hamba. Tawan dia, diorang tawan dia. Zaman dulu pun selalu berlaku perkara ini. Jadi diorang tawan dia, kemudian semua harta dia diorang rampas. Zalim. Kan, rampas semua harta dia. Dan lepas tu diorang jadikan dia sebagai hamba. Dan lepas tu dia dibawa ke Mekah. Sampai di Mekah, dia telah dijual di Mekah. Kemudian satu Yahudi datang dari Madinah. Yahudi tu datang dari Madinah. Yahudi tu datang dari Madinah. Dan Yahudi tu beli dia. Yahudi tu beli dia. Yahudi tu bawa dia balik ke Madinah. Dia dijual di Mekah. Yahudi tu bawa dia balik ke Madinah. Bila Yahudi tu bawa dia balik ke Madinah, pada ketika itu dia tengok Madinah banyak pokok kurma. Dia terus teringat. Guru dia bagi tahu bahawa Nabi akhir zaman akan muncul di tempat yang banyak kurma. Tapi dia pun tak tahu bila Nabi tu datang. Dan satu ketika tak lama lepas tu Nabi sallallahu alaihi wasallam hijrah daripada Mekah ke Madinah. Nabi sampai Madinah. Selepas dah beberapa hari dia terus kerja dengan tuan dia Yahudi. Dia tarik air daripada apa? Dia tarik air daripada perigi, kemudian dia airi. Dia siram kat tanaman pokok kurma Yahudi itu. Satu ketika dia dapat sikit upah. Upah zaman dulu bukan duit, upah kurma. Dia pun bawa datang jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia kata, "Tuan, ni kurma ni dibawa dalam talam. Kurma ini ialah sebagai sedekah. Saya bagi kepada tuan, sedekah." Nabi tak makan sedekah tu. Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi pada para sahabat. Nabi kata makan, tapi Nabi tak makan. Dia tengok tanda ni macam mengena. Satu tanda, tapi tak sempurna lagi. Tuan dia kata, guru dia dulu kata bahawa Nabi tak makan sedekah tapi makan hadiah. Kali yang lain dibawa lagi kurma dalam talam. Dia kata pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Tuan, ini hadiah untuk tuan." Nabi ambil, Nabi makan, dan Nabi bagi pada para sahabat. Nabi bagi pada sahabat yang lain makan. Satu tanda dah dapat. Tanda kedua ni payah sikit. Itu apa dia? Cok mohor kenabian. Itu payah sikit. Tanda tu. Satu ketika yang lain dia datang. Ketika tu Nabi SAW dalam majlis pengemubian jenazah satu orang sahabat yang meninggal. Jadi Nabi SAW datang ketika di kuburan, Sayyidina Salman sampai. Dia tengok Nabi. Dia pun duduk belakang Nabi. Pusing, pusing, pusing belakang Nabi. Macam mana
Takkan nak tarik kot. Jadi dia tunggu peluang. Macam mana nak tengok belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam? Tapi Allah Maha tahu, mungkin Allah wahyu pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila dia betul-betul belakang Nabi, sampai belakang Nabi, Nabi sini buka comor kenabian tu belakang dia. Nabi buka sini depan dia. Dia pun tengok, bila tengok tu terus, dia pun waktu tu juga dikucuk comor Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia terus beriman. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Karena itu dia punya cerita. Dia pun beriman. Tapi tak habis lagi. Tak habis lagi. Dia minta dengan tuannya supaya dia ini dimerdekakan. Tuan dia siapa? Yahudi. Yahudi ni memang bangsa memang jahat. Mana dia pernah baik? Kan? Secara umum lah. Kan? Memang jahat. Jadi Yahudi tu bagi syarat. Apa syarat dia? Tengok. Syarat dia kata nak merdeka. Padahal dia adalah seorang. Yahudi tu kata syarat nak merdeka dua syarat. Pertama apa dia? Tanam 300 pokok kurma. Pokok kurma itu kena bagi buah, dah berbuah. Itu satu syarat. Syarat kedua, kena bawa pada aku 40 uqiyah emas. 40 uqiyah emas. 40 uqiyah emas, satu uqiyah emas bersamaan dengan 40. Satu uqiyah tu 40 lagi. 40 uqiyah emas, 40 dah 40. Berapa jadi? 1,600. Hei, bagi. Karena dia datang jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia tertuan. Saya minta dengan tuan saya untuk saya nak merdeka. Dimerdekakan. Jadi tuan saya setuju, tapi itu syarat dia. Saya tak mampu. Nabi sallallahu alaihi wasallam bantu. Nabi kata, "Jom, kita pergi ke kebun dia. Kita pergi kebun Sayyidina Salman. Yang Yahudi itu punya." Pun pergi. Nabi sallallahu alaihi wasallam telah tanam dengan tangan Nabi sendiri. Nabi tanam 299 pokok kurma. Nabi tanam 299 pokok kurma. Satu kurma Nabi tak tanam. Satu pokok kurma lain Sayyidina Umar radhiyallahu anhu tanam. Tahun tu juga kurma semua berbuah. Tahun tu juga mukjizat. Tapi satu tak berbuah. Satu tak berbuah. Jadi Nabi datang, Nabi tengok pokok kurma semua buah, satu biji tak buah, satu pokok tak buah. Nabi tadi di sama tanam ni. Sayyidina Umar mengaku saya tanam. Nabi cabut, Nabi tanam. Tak lama lepas tu pokok tu berbuah. Satu syarat dah sempurna, iaitu ditanam 300 pokok kurma dan juga sampai berbuah. Satu lagi, apa dia syarat dia? Bagi 40 uqiyah emas. Oh, ni syarat berat. Macam mana? Satu ketika, ada orang datang bawa kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam emas dan dia hadiah kepada Nabi emas. Banyak berlaku. Kadang-kadang ada orang datang hadiah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam emas. Tapi Nabi, sifat Nabi pemurah. Nabi harta kalau datang, Nabi tak simpan. Kalau kita harta kita simpan, yang dah buruk-buruk tu bagi orang. Itu kita, tapi Nabi tak macam tu. Nabi kalau apa yang datang, Nabi bagi pada orang. Nabi memang bagi pada orang, pemurah. Jadi satu ketika orang tu bawa sikit emas. Ada orang hadiahkan, datang dari Fadak. Tak selesai, dia dari Fadak datang. Fadak ni satu kawasan dekat Al-Khaibar. Dari Fadak datang emas. Nabi panggil Sayyidina Salman radhiyallahu anhu. Nabi kata kepada Sayyidina Salman, dia kata, "Emas ni kau ambil. Timbang emas ni dan nanti bagi kepada tuan dia." Sayyidina Salman tengok emas. Sikit dia. Orang tu nak 40 kiah. 1,600. Dia kata, "Tuan, banyak ni apa boleh buat? Ni sikit ni. Dia apa boleh buat?" Nabi kata, "Kau pergi timbang." Pergi timbang. Beliau pun bawa emas tu. Beliau bawa emas tu timbang. Beliau timbang. Timbang tak habis-habis emas tu. Timbang mungkin emas tu ketul-ketul. Timbang tak habis. Sampai cukup 40 kiah. Akhir sikit 40 kiah tu bagi. Padahal Nabi bagi sikit je. Daripada sikit tu tak tahu berganda, Allah bagi berkat. Lepas tu beliau pun pulangkan. Beliau pun bagi emas tu pada tuan dia. Tuan dia kata merdeka. Dapat merdeka. Jadi sebab itu dalam kitab-kitab beritahu, Sayyidina Salman radhiyallahu anhu ialah dimerdekakan oleh Nabi. Sebenarnya bukan Nabi merdekakan dia. Yahudi tu merdekakan dia. Tapi seolah-olah kerana Nabi bantu untuk merdekakan dia, maka kerana itu dikira bahawa dia ni dimerdekakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu cerita Sayyidina Salman radhiyallahu anhu. Sampai sekarang kebun tu ada lagi. Kebun Sayyidina Salman tu ada lagi. Sampai sekarang subur. Sampai sekarang kebun tu ada lagi subur. Dan perigi tu ada lagi, tapi perigi tu ditutup. Perigi tu sekarang ditutup, tak jauh daripada perigi gharas, yang mana air daripada perigi tu dimandikan jasad Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia dekat Madinah lah. Dekat Madinah. Perigi tu ada tapi ditutup. Sebelah tu kebun lah. Kebun Sayyidina Salman radhiyallahu anhu. Mungkin kalau pergi Madinah boleh ziarah kan. Tapi tak tahulah orang-orang tahu tak. Tapi perigi tu pun ada. Besar perigi tu. Tu cerita Sayyidina Salman
radhiyallahu anhu. Okey. Di kalangan Syiah, semua sahabat munafik. Munafik, na'uzubillah. Tapi Sayyidina Salman tak munafik. Sebab Nabi pernah beritahu dalam hadis, Nabi kata, Salmanu minna ahlil bait. Salman ni ialah daripada kalangan kami ahlul bait. Maka kerana tu Syiah kata dia ahlul bait. Syiah kan kodong ni memperjuangkan ahlul bait. Maka dia kata semua sahabat ni munafik. Kecuali ni Sayyidina Salman. Allah anhu. Dan juga keturunan Sayyidina Ali dan beberapa orang sahabat lain. Macam Sayyidina Abu Dhar radhiyallahu anhu, Sayyidina Suhaib radhiyallahu anhu. Yang lain, dan Sayyidina Salman radhiyallahu anhu dan lain-lain sahabat, mereka kata ialah munafik. Na'uzubillah. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim daripada Sayyidina Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu, beliau berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Allah Taala mempunyai 100 rahmat. Satu di antaranya iaitu rahmat yang menjadikan makhluk itu saling sayang menyayang. Dan yang 99 lagi diturunkan pada hari kiamat. Maksudnya nanti di akhirat nanti 99 Allah akan tambah lagi. Mana satu tambah 99, 100 lah. Okay, dalam riwayat lain dikatakan sesungguhnya ketika Allah Taala menciptakan langit dan bumi, ia menciptakan pula 100 rahmat. Di mana masing-masing rahmat itu memenuhi di antara langit dan bumi. Ini timbul persoalan. Habis sebelum Allah ciptakan, sebelum Allah Ta'ala ciptakan langit bumi, Allah tak ada rahmat ke? Na'uzubillah. Kalau kita baca zahir hadis tu, cuba kita baca balik hadis tu. Dalam riwayat lain dikatakan, sesungguhnya ketika Allah ciptakan langit dan bumi, Allah menciptakan pula 100 rahmat di mana masing-masing rahmat itu memenuhi antara langit dan bumi. Mana kalau zahir hadis ni, seolah-olah ketika Allah ciptakan langit dan bumi, bahawa ada rahmat. Tidak. Sebelum ada langit dan bumi, bahawa Allah nak cerita, dah ada dah rahmat. Allah memang dah bersifat maha penyayang, maha pengasih. Tetapi maksud dia, bila Allah ciptakan langit dan bumi, ketika tu Allah zahirkan rahmat Allah. Boleh faham tuan? Memang dah ada. Apa sifat yang ada pada Allah Ta'ala juga qadim. Zat Allah qadim. Sifat yang ada pada Allah tu qadim. Kita kata, mana tak pernah ada permulaan. Qadim. Jadi segala sifat Allah qadim. Rahmat Allah tu qadim. Bukan baru. Tuan-tuan, dalam kitab akidah ada sebut perkara tu. Ini rahmat Allah tu qadim. Dia oleh kerana rahmat Allah Ta'ala qadim, mana ada permulaan dia. Tapi dalam hadis ni zahir seolah-olah macam ada permulaan. Lepas Allah ciptakan langit dan bumi, baru ada rahmat. Na'uzubillah, ada permulaan. Tapi maksud hadis ni ialah, bila Allah ciptakan langit dan bumi, ketika tu Allah zahirkan rahmat. Allah zahirkan rahmat. 100 rahmat. Kemudian lepas tu, satu rahmat tu memenuhi antara langit dan bumi. Dia nak beritahu besar yang rahmat tu. Maksud satu rahmat tu boleh penuh langit dan bumi. Okey, kemudian ia menjadikan satu di antaranya sebagai rahmat di muka bumi ini, di mana dengan satu rahmat itulah seorang ibu mempunyai rasa kasih sayang terhadap anaknya. Demikian juga binatang dan burung, yang mana salah seekor di antaranya mempunyai rasa kasih sayang terhadap yang lain. Bila hari kiamat tiba, maka dilengkapkan rahmat ini. Bila tiba, maka bila dari kiamat nanti, bawa di akhirat nanti, Allah akan lengkapkan 100 rahmat. Makna besarnya rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh kerana rahmat, maka ketika membunuh tak ada rahmat. Ketika membunuh tak ada rahmat. Oleh kerana itu ketika sembelih binatang, maka tidak dibaca Bismillahirrahmanirrahim. Sebab Ar-Rahman Ar-Rahim itu sifat Allah. Maka kerana itu ketika menyembelih binatang, tak disunatkan baca Bismillahirrahmanirrahim, tapi kita baca Bismillah Allahu Akbar. Tidak baca Rahman Ar-Rahim. Sebab ketika itu kalau kata ada rahmat, tak ini nak sembelih pula. Kan maksudnya ada kesian, maka tak ini sembelih. Maka itu kita baca Bismillah Allahu Akbar sembelih. Nah, selawat juga sunat baca. Azan. Allahu Akbar. Masya Allah. Thank you.
Allah. Okay, sambung. Wa anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, anhu tu makna an Abi Hurairah. Anhu tu makna an Abi Hurairah lah. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam fi ma yahki an Rabbi tabaraka wa taala qala adnaba 'abdun dhanba faqala Allahumma ighfir li dhanbi faqala Allahu tabaraka wa taala adnaba 'abdi dhanban fa'alima anna lahu rabban yaghfiru dhunuba wa ya'khudhu bidhanb thumma 'ada fa adnaba فقال أي ربي اغفر لي ذنبي فقال تبارك وتعالى أذنب عبدي ذنبا فعلم أن لو ربا يغفر الذنب ويأخذ بالذنب ثم عاد فأذنب فقال أي ربي اغفر لي ذنبي فقال تبارك وتعالى أذنب عبدي ذنبا فعلم أن لو ربا يغفر الذنب ويأخذ بالذنب قد غفرت لعبدي فليفعل ما شاء متفق عليه. Daripada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, di dalam menceritakan wahyu yang diterima daripada Allah tabaraka wa taala. Tu tak payah terjemah lah tu. Allah yang Maha Pemberkah lagi Maha Luhur tu maksudnya Allah tabaraka wa taala. Okey, di mana baginda bersabda? Di mana faqala baginda faqala, yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam menceritakan. Okey, apa dia? Seorang hamba dia melakukan dosa. Seorang hamba dia melakukan dosa, maksiat. Kemudian dia berdoa, wahai Allah ampunilah dosaku. Maka Allah yang Maha Pemberkah lagi Maha Luhur, maksudnya Allah Tabaraka wa Taala pun berfirman, hambaku berbuat dosa, kemudian dia mengetahui bahawa dia mempunyai Tuhan yang mengampuni dosa dan menuntut dosa. Mana Tuhan yang boleh ampunkan dosa ataupun dia tangkap orang tu atas kerana dosa dia. Kemudian ia berbuat dosa lagi dan dia berdoa, wahai Tuhanku ampunilah dosaku. Mana orang tu lepas tu buat dosa lagi dan dia berdoa, wahai Tuhanku ampunilah dosaku. Maka Allah yang Maha, Allah Tabaraka wa Taala pun berfirman, hambaku berbuat dosa, kemudian dia mengetahui bahawa dia mempunyai Tuhan yang mengampuni dosa dan menuntut dosa. Kemudian dia berbuat dosa lagi dan berdoa,
Dia lepas tu buat dosa lagi. Wahai Tuhanku, ampunilah dosaku. Maka Allah yang tabaraka wa ta'ala pun berfirman, hambaku berbuat dosa. Kemudian dia mengetahui bahawa dia mempunyai Tuhan yang mengampuni dosa dan menuntut dosa. Aku benar-benar memberikan pengampunan kepada hambaku. Maka berbuatlah apa yang dikehendakinya. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Maksud di sini adalah hadis ini Nabi SAW terangkan mengenai pengampunan Allah Ta'ala. Orang tu buat dosa berkali-kali pun Allah ampunkan. Orang tu buat dosa berkali-kali pun Allah ampunkan. Orang tu buat dosa lagi Allah ampunkan. Tapi dan Allah bagi tahu, mana Allah bagi tahu kamu buatlah berbanyak dosa pun, mana Allah, aku boleh ampunkan sebanyak mana yang aku sukai. Tapi tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Ta'ala, iaitu pengampunan Allah Ta'ala ini ialah kalau ialah semua dosa kecuali syirik. Kalau syirik, Allah SWT tidak ampunkan. Satu lagi ulama sebutkan juga Allah tak ampunkan kalau orang tu main-main. Dia main-main. Maksudnya dia buat dosa dan dia main-main. Maksudnya dia kata tak apa, Allah boleh ampunkan. Tak ada masalah buat Allah ampunkan. Ini orang ini tidak diampunkan oleh Allah Ta'ala. Maksudnya orang ini tak malu dengan Allah Ta'ala. Tapi kalau orang tu buat dosa kerana dorongan nafsu syahwat dia, tapi lepas tu dia menyesal, dia bertaubat, maka lepas tu Allah Ta'ala ampunkan dia punya dosa. Kemudian lepas tu dia lemah, dia buat dosa lagi, Allah ampunkan. Dan itu maksud Allah, kalau kau buat banyak dosa pun, aku boleh ampunkan. Maksudnya dia mengharapkan kepada pengampunan Allah SWT, Allah ampunkan dengan syarat dia tidak malu pada Allah Ta'ala. Dengan syarat dia ada perasaan malu dan dia tidak apa? Maksudnya dia ni jangan jadi orang yang tak malu pada Allah SWT. Orang yang tak malu ni macam ni. Maksudnya contoh ni macam anak. Ulama sebutkan contoh tu macam anak. Ayah dia selalu maafkan dia. Tapi anak tu sengaja buat jahat. Dan dia kata tak apa, ayah aku maafkan. Tapi bila selalu dia buat dosa dan dia main-main dengan ayah dia, dia tak hargai pengampunan ayah dia, maka ayah dia tak maafkan dia. Maka begitu juga Allah Ta'ala bukanlah macam ayah tu. Allah tidak ada keampunan, Allah tidak ada batasan. Tapi bila satu orang tu main-main dengan Allah, maka Allah tidak akan ampunkan dosa dia. Dengan itulah jangan, kalau contoh kata kita buat dosa, dan jangan kita kata tak apa Allah boleh ampunkan, buat. Dan tak apa nanti bila dah tua, nanti taubat Allah ampunkan. Lepas tu sekarang kita buat dulu, puas-puas dosa. Na'uzubillah. Takut-takut orang macam ni akan ditangkap oleh Allah Ta'ala. Mana Allah tangkap dia sebelum dia sempat bertaubat, maka tidak ada lagi taubat. Maksudnya dia tidak sempat lagi bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi macam mana pun, apa keadaan pun, satu orang kalau buat dosa, maka Allah boleh ampunkan dosa seorang itu. Okey. Tapi dengan syarat terus harap pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan kena bertaubat sungguh-sungguh pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan saya dah banyak berkali beritahu dah, kalau dosa kecil istighfar, dan kalau dosa besar ialah taubat. Okey. Wa anhu mana Nabi Hurairah ga. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Walladhi nafsi bi yadi law lam tudnibu la dhahaba Allah bikum." وَجَاءَ بِقَوْمٍ يُذْنِبُونَ فَيَسْتَغْفِرُونَ اللَّهَ تَعَالَى فَيَغْفِرُ لَهُمْ. رَوَى مُسْلِمٌ. Daripada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu, beliau berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, demi zat yang jiwaku berada dalam genggamannya, dalam kekuasaannya, demi zat yang jiwaku berada dalam kekuasaan Allah Ta'ala, seandainya kamu sekalian tidak berdosa, mana seandainya kamu sekalian tidak melakukan dosa, nescaya Allah akan memusnahkan kamu sekalian dan Allah akan mendatangkan kaum yang berdosa. Kemudian mereka memohon ampun kepada Allah Ta'ala, maka Allah akan ampunkan dosa mereka. Hadis riwayat Muslim. Maksudnya Nabi SAW beritahu, kalaulah kamu ni semua baik, tak buat dosa, Allah Ta'ala akan lenyapkan kamu, tukar dengan orang lain yang dia itu akan buat dosa, dan kemudian Allah akan ampunkan dosa dia. Dia akan buat dosa, dia minta ampun kepada Allah, dan Allah akan ampunkan dosa dia. Ini maksud dia apa dia? Maksud Nabi tahu, hadis ni bukanlah Allah berhajat kepada kita untuk buat dosa. Na'uzubillah. Allah tak berhajat langsung kepada kita buat dosa. Tapi maksudnya ialah Allah Ta'ala nak zahirkan kepada kita, kita punya sifat pengampun Allah Ta'ala. Kalaulah kata kamu ni tak buat dosa, maka tak zahir Allah Ta'ala punya pengampun. Tapi bila kamu ada buat dosa, maka ketika itu akan zahir sifat pengampun Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tapi kalau kita ni tak ada dosa pun, Allah tak berhajat pun kepada kita untuk kita buat dosa, untuk Allah Subhanahu Wa Ta'ala ampunkan kita. Yang hadis ni bagi tahu Allah akan lenyapkan tukang lain-lain ni ialah untuk zahirkan
untuk nak beritahu Allah nak zahirkan sifat pengampun Allah Subhanahu wa taala. Wa an Abi Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu qala, Abi Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu. Kalau dalam bahasa Arab ni ada wa an Abi Ayyub Khalid bin Zaid. Ada tak kitab tu Khalid bin Zaid? Ah ha, kalau bagus atau tambah sikit. Wa an Abi Ayyub, wa an Abi Ayyub Khalid, Khalid, kha alif lam dal. Khalid bin Zaid, Khalid bin Zaid radhiyallahu anhu. Wa an Abi Ayyub Khalid bin Zaid radhiyallahu anhu. Sebab kalau nuskah asal ni Arab saya tengok ada. Wa an Abi Ayyub Khalid bin Zaid radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul law an laula annakum tudribun la khalaqallahu khalqan yudribuna fayastaghfiruna fayaghfiru lahum. Rahu Muslim. Daripada Sayyidina Abu Ayyub Al-Ansari, Sayyidina Khalid bin Zaid. Maknanya Sayyidina Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu, nama sebenar beliau ialah apa? Khalid bin Zaid. Tapi nama ni tak masyhur. Kalau sebut Khalid bin Zaid orang tak kenal. Orang lebih kenal beliau dengan nama Sayyidina Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu. Ini sahabat masyhur kan? Sahabat yang mana bagi tinggal pada Nabi. Maknanya memberikan penempatan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apabila Nabi SAW sampai ke Madinah. Sayyidina Abu Ayyub Al-Ansari, beliau daripada Bani Najjar. Beliau ialah daripada Bani Najjar. Dan Bani Najjar ini ialah pecahan daripada Khazraj. Bani Najjar ialah pecahan daripada Khazraj. Allah. Beliau daripada Bani Najjar, dan Bani Najjar ialah pecahan daripada Khazraj. Nabi SAW ada beritahu bahawa khairu duril ansar daru Bani Najjar. Nabi kata, di kalangan semua kabilah Ansar, penempatan atau kabilah yang paling baik, mana orang Ansar tu kan ada Aus Khazraj kan? Orang Ansar ada Aus Khazraj. Itu pecahan besar lah. Tapi Aus pun ada pecahan dia lagi. Pecahan-pecahan kecil dia. Kemudian, Khazraj pun ada pecahan-pecahan dia lagi. Maksudnya kita kata suku-suku lagi. Kabilah besar Aus Khazraj. Tapi dia ada lagi suku-suku-suku kecil tu. Jadi Najjar ini ialah pecahan atau suku kecil daripada Khazraj. Daripada suku Khazraj. Daripada kabilah Khazraj. Dan Nabi SAW beritahu bahawa sebaik-baik Ansar, sebaik-baik kabilah Ansar ialah suku Najjar. Najjar ialah suku yang terbaik. Dan Sayyidina Abu Al-Ansari ini, beliau pun daripada Bani Najjar. Dan beliau yang mana telah memberikan tempat tinggal kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, maksudnya menumpangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam di rumah beliau, Sayyidina Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu. Nabi sallallahu alaihi wasallam juga asal orang Madinah. Nabi sallallahu alaihi wasallam juga ialah ada saudara daripada Bani Najjar. Nabi sallallahu alaihi wasallam Muhammad bin nama tuan-tuan Abdullah bin Abdul Muttalib. Abdul Muttalib bin Hashim. Paling kuat ingatlah sampai situ. Paling kau ingat sampai situ kan? Sebab kerana biasa kita dengar kan, Nabi daripada Bani Hashim, Bani Hashim, Bani Hashim. Paling kau ingatlah sampai Hashim tu kan? Itu paling kuat lah. Nak ingat lebih dipersilakan, lagi baik. Tapi paling kau kita ingat sampai situ, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim. Hashim bin Abdul Manaf. Hashim bin Abdul Manaf, okay. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim. Hashim ni dia punya isteri. Isteri kepada Hashim ni nama dia Salma binti Amar. Isteri kepada Hashim, Salma binti Amar. Salma binti Amar ni kabilah Najjar. Dia ni orang ialah daripada Bani Najjar. Salma binti Amar. Bermakna Nabi punya moyang perempuan ialah orang Madinah. Nabi punya moyang perempuan ialah orang Madinah. Moyanglah panggilan. Sebab kerana Abdul Muttalib tu datuk. Mak pada Abdul Muttalib. Abdul Muttalib punya mak, Salma binti Amar, isteri pada Hashim, ialah orang Madinah. Orang Madinah. Dan dia daripada kabilah Bani Najjar. Salma ialah daripada kabilah Bani Najjar. Sebab itu Abdullah ayah Nabi, ketika Nabi dalam kandungan 2 bulan, Abdullah ni pergi ke Madinah. Dan Abdullah pergi Madinah ialah kerana nak ziarah dia punya nenek punya saudara. Saudara mara nenek dia. Saudara mara nenek dia. Salma tu lah maksud saudara mara nenek dia. Sebab kerana dia ada saudara duduk Madinah.
Dia ziarah saudara mara nenek. Tapi Allah Ta'ala, lepas tu beliau telah jatuh sakit. Lepas tu beliau meninggal dunia di Madinah. Dan beliau dikebumikan di Madinah. Ayah Nabi Abdullah tu kubur dekat Madinah. Ketika Nabi kecil umur 6 tahun, emak Nabi Aminah telah bawa Nabi ziarah Abdullah. Waktu 6 tahun, ziarah kubur Abdullah di Madinah. Tapi balik itu pula di Abwa, ketika Nabi usia 6 tahun, Aminah nak meninggal dunia. Balik daripada ziarah kubur suami dia dan juga saudara mara suami dia yang orang Madinah tu. Balik tu Aminah nak meninggal dunia. Di kubur Abdullah yang berada di mana? Di Madinah. Saya waktu duduk kat masa itu, masa buat haji itu, saya tanya juga, saya ada, kerana kita baca-baca, jadi bila kita baca-baca kita tahu bahawa keluarga Nabi SAW ni ada duduk Madinah, dan ayah Nabi juga dikebumikan di Madinah. Saya jumpa satu orang Madinah, keturunan Nabi SAW, nama Said Asim. Said Asim ni ayah dia ni juga kita alim, dan ayah dia pun ialah juga antara orang yang mana pernah jaga makam Nabi SAW zaman dulu lah, zaman daripada sebelum sekarang Saudi dah ambil makam Nabi. Zaman tu, jadi ayah dia ni ialah datuk dia penjaga makam Nabi SAW. Jadi saya tanya dengan dia, saya kata, di mana kubur Abdullah? Abdullah ni kubur kat mana? Sebab kerana ada dalam kitab beritahu Abdullah ni kubur kat Madinah. Dan benda tu dalam kitab-kitab sirah tulis. Jadi beliau kata, dia kata, yang kami terima riwayat mulut ke mulut, daripada mulut ke mulut, riwayat yang kami terima daripada keluarga kami, sebab beliau ni pun keturunan Nabi. Beliau kata bahawa kubur Abdullah ini ialah berada dekat pintu Babu Salam. Sekitar situ. Nak spesifik betul-betul tak tahulah macam mana. Tapi dia kata kat kawasan situ, depan pintu Babu Salam. Depan pintu Babu Salam. Kan kalau orang pergi nak masuk ziarah makam Nabi, dia akan, perempuan tak boleh masuk lah, tapi kalau lelaki dia akan masuk ikut pintu Babu Salam. Dekat depan tu dia kata kubur Abdullah. Kat situ lah. Orang Madinah beritahu kat situ. Kawasan kubur ayah Nabi SAW. Dan yang ajibnya, maksudnya yang hebatnya, perkara yang dikagumi, kubur Nabi kat mana? Madinah. Dan kubur ayah Nabi pun kat Madinah. Dan dua-dua dekat-dekat sebenarnya. Dan Nabi SAW juga asal orang, maksudnya ada saudara mara orang Madinah. Jadi Nabi SAW Allah pilih daripada Mekah. Walaupun Nabi ini lahir kat Mekah, tapi kemudian dikebumikan di mana? Di Madinah. Dan Nabi SAW juga sebenarnya asalnya juga ada asal daripada orang Madinah. Jadi dan apa dia? Nabi duduk kat rumah Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu, iaitu Bani Najjar. Dan Nabi juga ialah daripada Bani Najjar, sebelah perempuan. Nabi juga daripada Bani Najjar, sebelah perempuan. Sebab kerana ibu yang moyang perempuan Nabi itu Salma binti Amar, dia ni daripada kabilah Bani Adi bin Najjar. Bani Adi bin Najjar. Dan Bani Adi bin Najjar daripada Khazraj. Daripada Khazraj. Jadi daripada Sayyidina Abu Ayyub Al-Ansari, Khalid bin Zaid. Nama beliau ialah sebenarnya Sayyidina Khalid bin Zaid radhiyallahu anhu. Dan beliau ni kubur beliau meninggal dunia lebih kurang 91 tahun lebih. Beliau meninggal dunia di Turki. Beliau meninggal dunia dalam perjalanan ke Turki. Dan kubur beliau di Turki. Sayyidina Abu Ayyub Al-Ansari ni kubur beliau di Konstantini. Arab panggil Konstantinia dan sekarang kita panggil Konstantinopel. Turki lah. Ada Turki. Dan para alim ulama' kalau biasa mereka ziarah Turki, mereka juga ziarah kubur Sayyidina Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu, yang mana beliau adalah sahabat Nabi SAW dan dia antara sahabat besar Nabi. Sahabat yang mana pernah Nabi duduk rumah dia. Allahu Akbar. Kan? Daripada Sayyidina Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu, beliau berkata, saya mendengar Rasulullah SAW bersabda, seandainya kamu sekalian tidak berbuat dosa, dan saya Allah akan menciptakan makhluk lain yang berbuat dosa, kemudian mereka memohon ampun, maka Allah pun mengampuni dosa mereka. Hadis riwayat Muslim. Macam tadi itu juga lah. Hadis lebih kurang macam tadi yang telah kita baca tadi. Okay, cukup. Wallahualam. Mana hadis ni semua tuan-tuan ialah nak bagi tahu, hadis ni jangan kita sangka bahawa Allah maha pengampun, kita mau buat dosa. Hadis ni semua bukan mendorong kita untuk buat dosa. Tapi hadis ni nak bagi tahu bahawa bila kita buat dosa, kita kena letakkan pengharapan kepada Allah Ta'ala, taubat kepada Allah, saya Allah Ta'ala boleh ampunkan dosa kita. Tapi bukan kita tak malu dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ulama' kata, adalah kitab-kitab tasawuf ada ditulis, orang yang mana buat dosa tak malu dengan Allah, dia takabur. Dia takabur. Orang yang buat dosa kemudian dia tak malu dengan Allah, takabur. Dan orang takabur Allah tak ampunkan. Kan? Allah tak suka, dalam Quran banyak beritahu Allah tak suka dengan orang takabur. Allah benci orang takabur. Iblis takabur, Allah jadikan dia iblis. Kan?
Jadi takabur ni mana penyakit yang begitu besar, mana penyakit yang begitu bahaya. Dan orang yang buat dosa dan dia tak malu dengan Allah, dia takabur. Kan tak malu dengan Allah, tak apa Allah boleh ampun. Tak malu dengan Allah Taala. Takabur ni menyebabkan apa dia, orang tu tersingkir daripada rahmat Allah Subhanahu wa Taala. Jadi ni. Jadi makna begitu bahayanya sifat tersebut. Wallahu alam. Ada minggu lepas ada banyak gak yang minta fadilah haji. Saya tak sempat nak ambil lagi. Minggu depan lah insya-Allah saya cuba ambil fadilah haji. Dan kemudian sirah tu saya ada bawa lah. Kalau sirah Nabi tu ada bawa. Sirah Nabi SAW tu baru ni baca di Perlis. Baca di Perlis 2 hari. Di tempat Ustaz-Ustaz ini di Matin. Mereka panggil untuk buat daurah sirah tu. Habis baca 2 hari. Dari Sabtu sampai Ahad. 6 sesi lah. Pagi, petang, malam. Kata alhamdulillah. Mungkin kalau tuan-tuan nak buat daurah sirah tu mungkin boleh. Wallahualam kalau nak buat mungkin boleh buat. Maksudnya bagus juga. Saya rasa sebab sekarang ni antara ilmu, bukan ilmu, maksudnya perkara yang mana orang lupa, yang banyak orang tak tahu sirah Nabi SAW. Sirah Nabi antara banyak orang tak tahu. Sirah Nabi Muhammad SAW. Jadi sebab itu, baik juga kalau contoh kata nak buat daurah sirah, mungkin boleh difikirkan tu masa, tak semestinya masa terdekat. Mungkin juga surau ni boleh buat daurah sirah. Tadi tuan-tuan ambil bahagian lah. Daurah sirah, kan supaya sama-sama kita kena, paling kurang, kita pernah dalam hidup kita sekali lalu sirah Nabi SAW supaya datang cinta kita kepada Nabi SAW. Maksudnya daripada awal Nabi lahir sampai Nabi wafat. Dan perkara yang berkaitan dengan Nabi SAW. Mungkin perkara itu boleh difikirkan. Tapi bukan satu satu tekanan untuk buat terpulang. Tapi mungkin juga saya terfikir. Sebab kerana boleh juga khatam 2 hari. Saya beritahu orang saya ni tu, saya tu tak boleh khatam kot 2 hari. Sebab kerana saya ada sirah Kak Azin 4 tahun tak kata khatam ni. Dia tu nak 2 hari khatam. Dia tak ada khatam kata. Dia paksa saya khatam kan. Tapi Masya Allah, mungkin juga orang yang datang tu, mungkin juga amal mereka Masya Allah, keberkatan Allah bagi khatam. Hari yang kedua tu lama sikit lah, pukul 11 malam khatam. Tapi mereka buat dalam pukul 9 pagi sampailah pukul 12, satu sesi. Lepas tu sesi kedua petang, daripada pukul lepas asar sampailah pukul 6, 6:30 itulah. Lepas tu malam, lepas maghrib sampailah pukul 10 lebih kurang. Lepas tu hari kedua tu sebab nak khatam kat, dia paksa khatam. Hari kedua tu lambat sikit lah, pukul 11 habis. Ya maksudnya waktu malam. Tapi alhamdulillah kak khatam. Dan dalam tu juga lengkap. Allah alam. Dan pengarang tu pun datang. Pengarang kitab sirah tu Syekh Hisham tu datang. Dia kata dia, dalam 2 minggu dia datang. Tapi dia tak ada datang ni 9. Mungkin dekat Perak. Allah alam. Mungkin juga boleh dibuat perkara tu. Okay. Subhanallah bihamdi. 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 Subhanallah bihamdi.